Ibrahim melayang serindik di atas permatang, merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang, ahlan wasahlan, willkommen, yokoso, huayin. Yang berbahagia, Puan Faridah binti Yang Razali, pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang berusaha, Puan Wan Suryani binti Wan Muhammad Razali, pengetua SPP Integrasi Gombak. Yang berusaha, Encik Muhammad Zahari bin Abdul Rahim, yang dipertua PIBG SPP Integrasi Gombak, Barisan Pengurusan Sekolah, para pendidik, ahli-ahli jawatankuasa PIBG SPP Integrasi Gombak, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, serta yang dikasihi rakan-rakan putera-putera cemerlang SPP Integrasi Gombak. Hari ini menugal jagung, hari esok memetik peria. Hari ini kita berkampung, meraihkan majlis penuh ceria. Selamat datang ke Majlis Anugerah Cemerlang dan Graduasi kali ke-18 tahun 2021 SPP Integrasi Gombak. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiring restu ilahi. Pergi berhuma bersama da'i, sebelum pulang mengail ikan. Kehadiran semua kami hargai, kecil tapak tangan nyiru ditadahkan. Alhamdulillah, marilah kita mengucapkan rasa syukur kehadrat ilahi kerana dengan izin dan rahmatnya, kita semua dapat menghadirkan diri walaupun secara maya untuk satu majlis yang dinanti-nantikan dan gilang gemilang. Kompang bergema pusaka bangsa, dipalu oleh si anak muda. Hadir tuan meriah suasana, kami menyambut penuh gembira. Hadirin dan hadirat sekalian, mendarah tangan penuh sopan, lafaz bismillah ukhuwah diikat. Doa dipohon penuh pengharapan agar majlis mendapat berkat. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan saudara Muhammad Danish Haras bin Muhammad Anis untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal'aqibatu lilmuttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ya Allah, Ya Karim, Ya Wadud, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami untuk mengadakan dan berada dalam majlis anugerah cemerlang dan graduasi sekolah berasrama penuh integrasi Gombak kali ke-18 tahun 2021. Ya Allah, Ya Fa'alul Lima Yurid, kami memohon kepadamu agar engkau berkati majlis ini dengan limpahan rahmat dan rahimmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Tidak lupa kepada para pendidik yang telah lama menyumbang khidmat dan menabur bakti mereka di sekolah yang bertuah ini. Pada saat ini juga kami rafakkan tangan kehambaan mengharapkan ihsanmu agar engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai sama ada dalam akademik maupun dalam aspek pembinaan sahsia insan dan seterusnya menganugerahkan kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa-masa yang akan datang. Ya Allah, Ya Ghani, Ya Hamid, jadikanlah murid-murid yang menerima hadiah dan sijil penghargaan pada hari ini sebagai murid-murid yang bersyukur di atas pengiktirafan ini. Dalam erti kata lain, jadikan mereka murid-murid yang akan sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan potensi dan prestasi mereka dalam bidang akademik maupun keterampilan peribadi yang luhur. Malah kami memohon daripadamu, Ya Allah, dengan penuh ketakulan agar majlis anugerah ini akan menjadi pemangkin dan sumber inspirasi kepada murid-murid lain supaya mereka sama-sama mengerah keringat dan menggembleng tenaga untuk mencapai kecemerlangan demi mengharumkan nama sekolah ini. Allahumma ighfir lana dhunubana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pergi mengail ikan haruan, buat selendang kain pelekat. Terima kasih kepada tuan, doa dipohon semoga berkat.
Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada saudara Muhammad Danish Haras bin Muhammad Anis di atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Para hadirin yang dihormati sekalian, adat tetamu, ada jamuan, adat merenjis, ada buah tangan, adat berbahasa, sampaikan pesanan, adat majlis, menyampaikan ucapan. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput dan mempersilakan yang berusaha Puan Wan Suryani binti Wan Muhammad Razali, Pengetua Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan dengan segala hormatnya, mempersilakan. Terima kasih Ananda Kerusi Majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berbahagia Puan Faridah binti Yang Razali, pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh. Yang berusaha Puan Hajah Anismah binti Enno, pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Yang berusaha Tuan Haji Sajoli bin Masdur, pegawai pendidikan daerah Gombak. Yang berbahagia Encik Muhammad Zahri bin Abdul Rahim, YDP PIBG SBP Integrasi Gombak. Pengetua-pengetua sekolah berasrama penuh Zon Tengah, pengetua-pengetua daerah Gombak, guru-guru penolong kanan, guru-guru SBP Integrasi Gombak yang diraikan penerima-penerima anugerah cemerlang pada hari ini, datuk-datuk, datin-datin AJK PIBG, tuan-tuan, puan-puan, para ibu bapa serta putera-puteri cemerlang SBP Integrasi Gombak yang diraikan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setinggi-tinggi ucapan kesyukuran saya rafakkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat berkumpul dalam majlis yang dinanti-nantikan pada hari ini. Ucapan ribuan terima kasih saya rakamkan khusus kepada tetamu kehormat yang berbahagia Puan Faridah binti Yang Razali, pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh, kerana sudi hadir dan seterusnya merasmikan Majlis Anugerah Cemerlang ke-18 tahun 2021 SBP Integrasi Gombak. Saya percaya bahawa kehadiran Puan pada hari ini merupakan satu bentuk sokongan padu yang amat diperlukan bagi meningkatkan lagi semangat warga SBP Integrasi Gombak untuk terus berusaha mencapai kejayaan yang lebih membanggakan di masa akan datang. Hadirin sekalian, sesungguhnya majlis ini amat istimewa dan begitu bermakna kepada warga sekolah kerana kita semua dapat bersama-sama walaupun secara maya bagi meraihkan kejayaan cemerlang yang dicapai sepanjang tahun 2020, terutama dalam bidang akademik, etos dan kebitaraan sekolah. Dalam bidang akademik yang merupakan teras utama sekolah, SBP Integrasi Gombak berjaya menempatkan diri pada kedudukan pertama dalam kalangan sekolah berasrama penuh bagi pencapaian sijil pelajaran Malaysia tahun 2020. Dengan grade purata sekolah 1.00, SBP Integrasi Gombak mencatatkan peningkatan yang amat ketara berbanding pencapaian GPS 1.29 pada tahun 2019. Lebih membanggakan lagi, 4 orang murid telah berjaya memperoleh semua A dalam SPM 2020. Alhamdulillah dan tahniah diucapkan. Pencapaian cemerlang SPM 2020 menunjukkan 61 orang murid mendapat
keputusan semua A, iaitu peningkatan sebanyak 17.14% berbanding tahun 2019. Semua panitia telah menunjukkan pencapaian yang sangat cemerlang, di mana panitia-panitia ini telah menunjukkan peningkatan dalam grade purata mata pelajaran. Ini bermakna bilangan murid yang mendapat grade A dalam setiap mata pelajaran juga telah meningkat dengan sangat ketara. Tiga panitia telah mencatatkan 100% A, iaitu Panitia Pendidikan Islam, Panitia Matematik dan Panitia Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Tahniah kepada semua guru dan pelajar. Selain itu, tidak dinafikan juga sumbangan guru-guru di peringkat menengah rendah. Walaupun tiada peperiksaan PT3 dijalankan pada tahun 2020, namun analisa pentaksiran bilik darjah menunjukkan pencapaian cemerlang tahap penguasaan 6 bagi setiap murid. Tahniah diucapkan. Sokongan padu juga daripada 3 orang guru bimbingan dan kaunseling dan juga anggota kumpulan pelaksana juga turut menjadi pemangkin utama dalam kejayaan cemerlang SDP Integrasi Gombak. Saya yakin dengan usaha yang berterusan oleh guru-guru dan semangat anak-anak syurga kita, kecemerlangan akan dapat diteruskan. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua tenaga pengajar yang telah berusaha bertungkus lumus bagi memastikan core business kita dalam bidang akademik sentiasa berada pada tahap yang membanggakan. Hadirin dan hadirat sekalian, kejayaan cemerlang bukan sahaja diraih dalam bidang akademik, malah bidang kurikulum juga tidak kurang hebatnya. Untuk makluman semua, kecemerlangan yang dicapai oleh anak-anak dan guru-guru Integom bukanlah biasa-biasa tetapi kejayaan bertaraf dunia. Antara kejayaan yang telah diraih dalam tahun 2020 adalah anugerah emas dan anugerah perak dalam International Warsaw Invention Show, anugerah emas dalam 2020 Kaohsiung International Invention and Design Expo, anugerah emas dan gangsa dalam Malaysia International Young Inventors Olympiad, anugerah emas dan special award dalam International Engineering Invention Innovation Exhibition IINVEX 2020, anugerah emas dalam World Invention Creativity Olympic 2020, dan pasukan inovasi dari kecipta serta pasukan robotik juga telah terlibat dalam World Skill Russia 2020. Dua orang murid SPP Integrasi Gombak telah memperoleh tempat ketujuh daripada 24 buah negara, walaupun ini merupakan kali pertama mereka menyertai pertandingan robotik secara dalam talian. Selain itu, pasukan rugby juga menunjukkan kecemerlangan di peringkat antarabangsa dalam Rugby Premier Sevens. Semoga lebih banyak kecemerlangan yang akan dilakar oleh anak-anak syurga Integom. Sidang hadirin sekalian, kesemua pencapaian cemerlang itu bukanlah datang beroleh,
tetapi hasil perancangan sistematik pihak pentadbiran yang dilaksanakan dengan komitmen padu para guru di samping sokongan jitu PIBG sekolah ini. Jalinan kerjasama semua pihak berkepentingan ini yang menjadi resepi kejayaan cemerlang yang kita kecapi sehingga kini. Semoga semangat ini berkekalan dan ditambah baik serta diberi nilai tambah demi kejayaan yang lebih cemerlang. Pihak sekolah berharap agar ibu bapa terutama menerusi saluran PIBG dapat terus menyokong segala program kecemerlangan yang dilaksanakan. Tidak dilupakan juga kepada alumni SBP Integrasi Gombak yang banyak membantu baik dari segi tenaga dan juga keuangan bagi memastikan kesinambungan kejayaan dilestarikan oleh adik-adik mereka. Pihak sekolah sentiasa mengalu-alukan alumni SBP Integrasi Gombak dalam memberi sumbangan mengikut keupayaan atau kapasiti mereka. Akhir kata, semoga Allah memberkati kerjasama dalam menjalankan tanggungjawab masing-masing bagi membina insan yang berilmu dan cemerlang, seterusnya menjadi rakyat yang berjaya kepada agama, bangsa dan negara. Semoga Integom terus melakar kejayaan cemerlang pada masa yang mendatang. Ingatlah, tiada jalan singkat untuk berjaya, tiada jalan mudah untuk bahagia, tiada jalan senang untuk gembira, dan semuanya memerlukan usaha. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada yang berusaha, Puan Wan Suryani binti Muhammad Azali, Pengetua SPP Integrasi Gombak, atas ucapan beliau tadi. Kalau dilipat sebesar kuku, kalau dibentang seluas alam, ucapan Tuan kami menunggu, sudilah Tuan mulakan kalam. Bagi meneruskan acara pada hari yang indah ini, Majlis Berbesar Hati menjemput yang berusaha Encik Muhammad Zahari bin Abdul Rahim yang dipertua PIBG SPP Integrasi Gombak untuk menyampaikan ucapan. Majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih kepada peneraju majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia, Puan Faridah binti Yang Razali, pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh. Yang berusaha, Puan Hajah Anismah binti Emnoh, pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Yang berusaha, Tuan Haji Sajoli bin Masdur, Pegawai Pendidikan Daerah Gombak. Yang berusaha, Puan Wan Suryani binti Wan Muhammad Razali, Pengetua SBP Integrasi Gombak, Pengetua-Pengetua Sekolah Berasrama Penuh Zon Tengah, Pengetua-Pengetua Daerah Gombak, Barisan Guru Penolong Kanan, Guru-Guru SBP Integrasi Gombak. Yang diraikan penerima-penerima anugerah cemerlang pada hari ini, Datuk-Datuk, Datin-datin, ahli jawatankuasa PIBG, tuan-tuan dan puan-puan, para ibu bapa serta putera-puteri cemerlang SBP Integrasi Gombak yang diraikan sekalian. Alhamdulillah, pertama sekali saya ingin memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya saya diberi rezeki, kesihatan, masa untuk sama-sama hadir pada hari yang penuh bermakna ini di dalam Majlis Anugerah Cemerlang dan Graduasi kali ke-18. Terima kasih kepada jawatankuasa pelaksana majlis kerana memberi ruang dan peluang kepada saya untuk menyampaikan sepatah dua kata bagi mewakili ibu bapa Integom. Tahniah dan terima kasih kepada semua yang hadir dalam majlis ini, khususnya kepada murid yang menunjukkan kepintaran dan sasiah cemerlang sepanjang tahun 2020. Terima kasih dan syabas kepada guru-guru yang berjaya memertabatkan profesyen perguruan
sehingga mampu melahirkan modal insan yang berkualiti dari segi akademik mahupun sosial walaupun dalam cabaran pandemik COVID-19 yang tidak tahu bila penghujungnya. Hadirin yang dihormati, Majlis Anugerah Cemerlang dan graduasi ini adalah untuk mengiktiraf kejayaan anak-anak kita dalam Sijil Pelajaran Malaysia SPM termasuk murid Cemerlang Tingkatan 1, 2, 3 dan 4 pada tahun 2020. Bagi pihak PIBG, saya berasa sungguh berbangga akan kejayaan yang telah ditunjukkan oleh semua murid khususnya anak-anak SPM 2020. Tiada kejayaan semanis madu tanpa usaha sepahit hempedu. Inilah yang telah ditunjukkan oleh anak-anak syurga Intergom yang konsisten berusaha tidak kira semasa di sekolah ataupun semasa PDPR. Usaha gigih ini bukan sahaja mengharumkan nama sekolah, malah telah meletakkan nama SBP Integrasi Gombak sebagai salah sebuah sekolah yang amat disegani dalam kalangan sekolah berasrama penuh yang lain. Tahniah diucapkan atas kejayaan terutamanya anak-anak SPM 2020 yang telah menobatkan SBP Integrasi Gombak di tahap yang terbaik antara SBP yang bahkan juga di peringkat negara. Tahniah dan syabas. Alhamdulillah, dengan izinnya bahawa kejayaan anak-anak ini tidak akan dikecapi tanpa sokongan semua. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Di samping usaha gigih para guru, peranan ibu bapa juga memainkan peranan penting dalam kecemerlangan anak. Saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua ibu bapa yang telah banyak memberi sumbangan dari segi kewangan mahupun tenaga dalam membantu pihak sekolah bagi memacu kejayaan yang diperoleh pada hari ini. Tidak lupa juga saya secara peribadi menyanjung keikhlasan ibu bapa dalam menyokong usaha PIBG menyumbang ke tabung kebajikan agar semua anak-anak dapat menumpukan PDPR semasa pandemik COVID-19. Tanpa komitmen dan keprihatinan semua, sukar kita sama-sama berkongsi kejayaan pada hari ini. Para hadirin yang saya muliakan, pimpinan dan barisan guru di sekolah ini boleh bertukar ganti, boleh datang dan pergi, namun organisasi sekolah mesti dipertahankan walau sesiapa pun yang menerajui dan macunya. Ingatlah, kecemerlangan yang ingin kita capai tidak boleh ditolak ansurkan. Tiada istilah meletakkan tanggungjawab kecemerlangan murid hanya kepada sekolah. Marilah kita semua bergerak seperti sebuah keluarga yang besar, bantu-membantu seperti aur dan dengan tebing agar kejayaan tahun 2020 dapat dikekalkan, malah dapat dipertingkatkan pada masa hadapan, insya-Allah. Pesanan saya kepada anak-anak, jadilah insan yang kreatif, sentiasa menghargai akal yang dianugerahkan Allah. Berfikirlah di luar kotak dan bukan statik atau jumud agar dapat meningkatkan aras keintelektualan diri sendiri. Kepada anak-anak tingkatan 5, Next Ziltra, teruskanlah kecemerlangan semasa di Menara Gading. Sentiasa ingat pesanan ibu bapa serta guru, jadilah insan yang akan memberi manfaat kepada orang lain. Sekarang anda semua adalah alumni Intergom. Jangan lupa untuk hadir semua ke sekolah untuk membantu adik-adik yang lain. Sesungguhnya, setiap usaha kita mempermudahkan insan lain, pasti Allah akan menghantar seseorang untuk memudahkan urusan kita. Akhir bicara, sebagai wakil PIBG, sekali lagi saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah atas pencapaian dan kecemerlangan ini. Teruskanlah usaha agar berjaya bukan sahaja di bidang akademik, malah dari segi sasiah dan budi pekerti. Saya juga menghargai sumbangan besar para pendidik yang amat berdedikasi untuk menyampaikan ilmu dan memberi komitmen yang tinggi dalam memastikan murid-murid berjaya dalam bidang yang diceburi. Marilah kita sama-sama mendoakan agar keadaan kembali pulih dan pembelajaran anak-anak kita akan dapat diteruskan seperti sebelum ini dengan keadaan selamat. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada yang berusaha Encik Muhammad Zahari bin Abdul Rahim, Yang Dipertua PIBG Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak. Yang awal kita dahulukan, yang dahulu kita alu-alukan,
ucapan perasmian kita nantikan pelengkap majlis yang kita adakan. Bagi menyempurnakan upacara kita pada hari ini, majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan Yang Berbahagia Puan Faridah binti Yang Razali, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh, Kementerian Pelajaran Malaysia untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan Majlis Anugerah Cemerlang Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak kali ke-18. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Yang amat berusaha, Puan Hajah Anismah binti Muhammad Noor, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Yang berusaha, Tuan Haji Sajoli bin Masdur, Pegawai Pendidikan Daerah Gombak. Yang berusaha, Puan Wan Suryani binti Wan Muhammad Razali, Pengetua SPP Integrasi Gombak. Yang dihormati Encik Muhammad Zahari bin Abdul Rahim, Yang di-Pertua PIBG SPP Integrasi Gombak, Pengetua-Pengetua Sekolah Berasrama Penuh Zon Tengah, Pengetua-Pengetua Daerah Gombak, Guru-Guru SPP Integrasi Gombak, Ibu bapa dan murid-murid cemerlang yang diraikan, Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Beras kunyit saya taburi, air mawar direnjis wangi, berkembang kasih menabur budi, undangan Tuan amat disanjungi. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya, maka dapat kita bersama-sama meraihkan Majlis Anugerah Cemerlang dan Graduasi ke-18 tahun 2021 SPP Integrasi Gombak. Memandangkan kita masih lagi dalam suasana era norma baharu lantaran penularan wabak COVID-19, pelbagai perubahan dan penyesuaian terpaksa dilakukan, termasuklah pengendalian majlis pada hari ini. Namun saya percaya penganjuran majlis berprestij ini akan tetap memberikan kenangan yang manis kepada penerima-penerima anugerah, khususnya dan warga sekolah amnya walaupun diadakan secara maya. Tahniah kepada warga SPP Integrasi Gombak yang dapat merealisasikan majlis ini yang pastinya terhasil daripada kerjasama dan komitmen yang tinggi setiap individu. Sempena hari yang bersejarah ini, saya juga ingin mengambil kesempatan mengucapkan tahniah dan syabas kepada murid-murid dan guru-guru yang telah berjaya mencapai kecemerlangan khususnya dalam bidang akademik. Kejayaan ini kita raikan bersama-sama dan diharap ianya dapat menjadi inspirasi kepada murid-murid lain, terutamanya yang masih menuntut di sekolah berprestasi tinggi ini, untuk melakarkan sejarah kejayaan yang lebih gemilang pada masa hadapan. Majlis pada hari ini merupakan satu penjelmaan kesepaduan yang akrab terjalin antara guru, murid dan ibu bapa demi merealisasikan aspirasi dan impian para murid dalam mencipta kecemerlangan. Majlis ini tidak seharusnya dilihat sebagai hanya satu upacara dan keraian semata-mata. Lebih daripada itu, acara pada hari ini merupakan satu simbolik yang menterjemahkan kejayaan semua pihak, iaitu individu dan entiti yang terlibat secara langsung dan tidak langsung di sebalik jejak tapak kecemerlangan yang telah berjaya dirintis. Hadirin sekalian, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada seluruh warga SPP Integrasi Gombak, iaitu barisan pentadbir, guru-guru, para murid dan anggota kumpulan pelaksana di atas sokongan serta usaha yang tunjukkan ke arah kecemerlangan murid sama ada dalam bidang akademik, kurikulum serta kemenjadian mereka. Pendidikan di sekolah berasrama penuh adalah satu usaha berterusan bagi menyediakan suasana persekolahan dan pembelajaran yang terancang, terkawal dan sempurna untuk memupuk dan memperkembangkan kemuliaan murid-murid berpotensi ke arah kecemerlangan sebagai insan dan warga negara yang seimbang serta bertanggungjawab terhadap tuntutan agama, bangsa dan negara.
Sebagai salah sebuah School of Global Excellence, usaha untuk memperkasakan SPP Integrasi Gombak sebagai sekolah cemerlang merupakan misi utama pada tahun 2021 ini. Maka hala tujuan jelas perlu diberikan kepada seluruh warga SPP Integrasi Gombak untuk kita sama-sama menjayakan misi tersebut sebagai SGE yang disegani. Saya kira cabaran terbesar seluruh SGE adalah untuk mengekalkan kecemerlangan yang telah diraih. Hal ini telah dibuktikan oleh SPP Integrasi Gombak dengan pencapaian cemerlang dalam keputusan SPM 2020 di mana SPP Integrasi Gombak telah berada pada ranking pertama dalam senarai sekolah terbaik seluruh Malaysia dengan grade purata sekolah 1.0. Syabas dan tahniah diucapkan. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, aspek lain yang tidak boleh diketepikan ialah pembentukan sasia murid. Pencapaian cemerlang kita raihkan pada hari ini jika tidak disulami dengan kepribadian yang mulia, dikhuatiri akan memisungkan murid ke landasan yang salah. Menjadi harapan negara agar generasi pewaris pembina negara bangsa yang kita bentuk hari ini bukan sahaja berpengetahuan tinggi tetapi juga berintegriti dan bersasiah terpuji. Dengan itu, apabila mereka diberi amanah kelak, segala tadbir urus, pentadbiran dan pengurusan dalam segala sektor akan dilaksanakan secara telus, bertanggungjawab dan profesional. Saya percaya usaha melengkapkan murid dengan nilai-nilai murni ini sedang dilaksanakan dengan giat di semua sekolah di seluruh negara. Apatah lagi di SPP seperti ini. Dalam situasi negara kita, khususnya dunia pendidikan norma baharu, konsep pembelajaran tidak harus terperangkap hanya di bilik darjah. Konsep pembelajaran yang baik mestilah relevan pada setiap masa dan setiap tempat. Kita perlu mempunyai mindset bahawa dunia ini ialah kelas pembelajaran sepanjang hayat. Usaha untuk melahirkan murid cemerlang yang berfikiran tinggi, gemar membaca, mempunyai sifat ingin tahu yang relevan dengan keperluan industri serta mampu berdaya saing di peringkat global perlu sentiasa dipertingkatkan. Selari dengan pembelajaran abad ke-21, tuntutan pembelajaran dalam talian pada masa norma baru ini bukanlah sesuatu yang janggal dalam pendidikan. Elemen yang diterapkan dalam PAK21 ialah melatih pelajar menjadi lebih komunikatif, kolaboratif, kreatif dan kritis dalam pemikiran, yang sudah pastinya juga menuntut guru-guru untuk beranjak lebih maju ke hadapan dalam kemahiran teknologi agar dapat berkongsi ilmu dengan lebih efektif. Guru tidak lagi berfungsi sebagai orang yang memberi ilmu, malah peranan mereka ditambah baik dengan gelaran moderator yang bukan sahaja mengajar tetapi mendidik pelajar untuk mendapatkan ilmu. Hadirin dan hadirat sekalian, saya ingin mengingatkan murid-murid bahawa perjalanan hidup anak-anak masih jauh. Setiap kejayaan bermula daripada langkah pertama. Jangan lupa khidmat, jasa dan usaha daripada guru-guru dan ibu bapa. Hayatilah setiap detik perjalanan ini dengan semangat yang jitu, penuhkan dada dengan iltizam yang tinggi dan tingkatkan usaha kerana hari esok tidak menjanjikan kejayaan tanpa usaha. Semoga hari esok adalah lebih cerah dan kita harap semua murid yang cemerlang akan terus berjaya dan mencurahkan bakti kepada agama, bangsa dan negara. Marilah bersama-sama kita menggembleng tenaga dan minda, menyatukan hasrat, memperbaharui tekad dan iltizam demi melonjakkan mutu pendidikan negara supaya mencapai matlamat yang disasarkan. Kepada semua yang hadir pada hari ini, janganlah takut untuk bercita-cita, janganlah takut untuk membina impian dan sama-sama kita menggembleng tenaga demi memugarkan masa depan anak-anak bangsa yang lebih cerah. Kata pepatah Arab, sesiapa yang menanam akan memetik hasilnya dan sesiapa yang benar-benar ada kemahuan akan terbukalah jalan untuk mencapainya. Apa yang ingin dilakukan bukanlah mudah namun tidak mustahil
sekiranya kita melakukan secara bersama-sama. Ayah kata, saya menanamkan harapan yang tinggi kepada para guru di SPP Integrasi Gombak agar tidak jemu untuk terus mendidik anak bangsa dengan tekun dan beristiqamah. Hayati baik-baik madah dan sastrawan negara Datuk Usman Awang. Di mana-mana dia berdiri di muka muridnya, di sebuah sekolah mewah di ibu kota, di bangunan tua sekolah Ulu Terengganu, dia adalah guru mewakili 1,000 buku. Akhir kata dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Majlis Anugerah Cemerlang dan Graduasi ke-18 tahun 2021 SPP Integrasi Gombak. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berbahagia Puan Faridah binti Yang Razali, pengarah bahagian proses sekolah bersama penuh di atas kesudahan meresmikan Majlis Anugerah Cemerlang SPP Integrasi Gombak kali ke-18 tahun 2021. Kebaya batik berwarna merah diserlah dengan permata bertaburan. Tibalah masa penyampaian anugerah. Penerima teruja menunggu giliran. Para hadirin sekalian, kini tibalah masanya kita ke upacara penyampaian anugerah dan sijil kepada murid-murid cemerlang Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak bagi tahun 2021. Sesi penyampaian anugerah kita pada hari ini akan dimulakan dengan penyampaian anugerah cemerlang tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3 dan tingkatan 4. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Penyampaian anugerah dimulakan dengan anugerah cemerlang tingkatan 1 tahun 2020 diberikan kepada Amir Iskandar bin Amirul Afian, Syah Muzaffar Faiz bin Omar Ali, Muhammad Farid Irfan bin Ismail, Nuruddin Ziyad bin Muhammad Kamal dan Maisara binti Muhammad Nizam. Seterusnya, anugerah cemerlang tingkatan 2 pada tahun 2020 diberikan kepada Muhammad Nidal Mirza bin Nairul Nazri, Haris Fahimi bin Samaratuddin, Khairul Anis Nisrina binti Khairul Badri, Muaz bin Muhammad Nizam dan Nur Nadiah Natasha binti Muhammad Arsyad. Bagi anugerah cemerlang tingkatan 3 pada tahun 2020 diberikan kepada Adam Musafa bin Abdul Razak, Muhammad Farhan Izuddin bin Izuandi, Muhammad Afif bin Muhammad Ali, Muhammad Iman bin Fadli dan Muhammad Al-Wakif bin Muhammad Ikranizam. Dan seterusnya, anugerah cemerlang tingkatan 4 bagi tahun 2020 diberikan kepada Aisyah Ilmina binti Ismail, Aisyah Ilmuna binti Ismail, Alif Hakimi bin Hashim, Nur Alisha binti Abdul Hamid dan Aisyah Hana binti Zakir Hussein. Demikianlah tadi penyampaian anugerah cemerlang kepada murid-murid tingkatan 1, 2, 3 dan 4 bagi tahun 2020. Tahniah diucapkan. Semoga ianya dapat memberi inspirasi kepada penerima anugerah serta murid-murid Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak yang lain untuk lebih cemerlang lagi selepas ini. Banyak acara belum dihadam. Teruskan majlis dengan persembahan. Kita saksikan bakat terpendam. Semoga terubat rindu ditahan. Kini, marilah sama-sama kita menghayati video persembahan murid yang pertama. Dipersilakan. Kami sedia. Kami sedia. Kami berjanji. Kami berjanji. Kami yakin kami boleh. Kami yakin kami boleh. Kami akan berjaya. Kami akan berjaya. Mencapai semua yang tambah. Mencapai semua yang tambah. Dalam SPM.
Semoga usaha kami berkati Allah. Diucapkan kepada batsman Zatra 1620 yang telah membuat persembahan yang begitu menarik hebat tadi. Paling membanggakan kerana tahun 2020 kita telah mendapat SPM nombor 1 Malaysia. Para hadirin sekalian, bagi meneruskan acara kita pada hari ini iaitu penyampaian anugerah cemerlang SPM dan graduan SPM tahun 2020. Penyampaian anugerah dimulakan dengan terbaik mata pelajaran SPM tahun 2020 dianugerahkan kepada Muhammad Faris bin Muhammad Fairusyam, terbaik mata pelajaran Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris dan Biologi. Farzanah binti Firoz Khan, terbaik mata pelajaran Matematik dan Pendidikan Syariah Islamiah. Nur Fakrah Izzati binti Muhammad Fauzi, terbaik mata pelajaran Sejarah. Akilah binti Rasidi, terbaik mata pelajaran Pendidikan Islam. Saudara Nazhan Yusuf bin Syaifuddin, terbaik mata pelajaran Matematik Tambahan. Saudari Afaf binti Muhammad Firhad, terbaik mata pelajaran Kimia. Adam bin Nur Hadi, terbaik mata pelajaran Fizik. Abdul Rahman bin Muhammad Zawawi, terbaik mata pelajaran Bahasa Arab. Dan Radin Nur Najwa binti Radin Muhammad Umri Faizal, terbaik mata pelajaran Pendidikan Quran Sunnah. Seterusnya, anugerah Platinum SPM tahun 2020, 9A Sains Tulen dan 11A Sains Agama diberikan kepada Amir Zul Hadif bin Zakaria, Muhammad Faris bin Muhammad Fairusyam, Afaf binti Muhammad Firhad, Muhammad Hakimi bin Ruzaimi, Aina Hazirah binti Syukur, Farzana binti Firoz Khan, Radin Nur Najwa binti Radin Muhammad Umri Faizal,
Nur Fakriyah Izati binti Muhammad Fauzi, Nurul Insyirah binti Ahmad Fakur Razi, Ahmad Muhammad bin Muhammad Hafizah, Amar Hafi bin Hamdan Kamil, Muhammad Amir Hakim bin Muhammad Amiruddin, Fatihul Harifin bin Azmin, Muhammad Ali Firhan bin Muhammad Fahmi, Akilah binti Harithuddin, Muhammad Fahmi Sliki bin Muhammad Nur, Nur Atikah Nabilah binti Muhammad Saufi, Nur Faika binti Amir Hamzah, Muhammad Ashraf bin Ahmad Helmi, Muhammad Luqman Anik bin Nur Hisham, Muhammad Hamizan Mustaqim bin Azmi, Nur Syahidatul Izati binti Syahrul Nizam, Abdul Rahman bin Muhammad Zawawi, Adam bin Nur Hadi. Asma Adibah binti Ahmad Nasran, Danish Haikal bin Suzailan, Nur Ilma Nadira binti Muhammad Kamal, Nur Sarah binti Shoriri, Mafaz bin Muhammad Jamshid, Ahmad Arif Luqman bin Muhammad Bahri, Nazhan Yusof bin Syaifuddin, Syahira Auni binti Suhaizi Afandi, Syazwani binti Muhammad Razali, Dania Darwisha binti Jafri, Nur Julia Batrisha binti Azmi, Adam bin Badruzaman, Afrina binti Abdul Rauf, Ahmad Fahrin Kushairi bin Muhammad Yusof, Nur Aisyah Dania binti Zulkifli, Syafiq Sufyan bin Sapri, Sharifah Madiha binti Syahid Baharudin, Huda Imanina binti Hamizul, Marha Zahiyah binti Muhammad Zahar, Muhammad Farhan Nazmi bin Muhammad Natra, Aina Sofia binti Amir Hamzah, Muhammad Anaki bin Muhammad Maznihan, Fatin Afifah binti Adnan, Nur Sakinah binti Ramli, Muhammad Ali bin Johar Zulkifli, Nur Aisyah Najihah binti Roslan, Zafira Ardini Zainal Abidin, Muhammad Irsyad Hafizi bin Azhar, Nurul Ain binti Kamarudin, Nur Sarah Afrina binti Nazriluddin, Haziq bin Matsulbi, Mazni Najihah binti Mahadir, Zahira binti Muhammad Azam, Zikri bin Zaidi, Muhammad Firdaus bin Muhammad Jainuri, Muhammad Irfan Rafai bin Rahaizat dan Nur Syuhada Nadirah binti Ibrahim. Anugerah Emas SPM tahun 2020, 7A dan 8A bagi Sains Tulen dan 8A hingga 10A bagi Sains Agama. Dianugerahkan kepada Sarah Alia binti Muhammad Ali, Nur Syafia binti Muhammad Ali, Muhammad Danish Zuhairi bin Khairul Nisam, seterusnya Muhammad Amin bin Muhammad Suhaimi, Nur Alin Akma binti Muhammad Mustafa, Fatin Ain Kistina binti Osman, Amira Maisara binti Amir Hamzah, Nur Sabela Iliana binti Ahmad Sabri, Raihana Azira binti Abdul Aziz, Nur Ainul Farhana binti Muhammad Fazil, Umar Mukhtar bin Salahuddin Al-Ayubi, Muhammad Adam Haikal bin Muhammad Syafari, Dian Maliah binti Isa Putra, Muhammad Nazaruddin bin Muhammad Saleh, seterusnya saudari Akilah binti Rasidi, saudara Luqman Hakim bin Farid, Muhammad Arfan Izzuddin bin Azharuddin,
Siti Fatimi binti Azizan, Ahmad Hakimi bin Adnan, Saudari Fahimah Yasmin binti Muhammad Kamal, Nurul Hanis binti Hamidi, Saudara Muhammad Hakimullah Al-Faruq bin Muhammad Abdul Wahab, Fatin Nur Syafiqah binti Azimi, Muhammad Zaid Hilman bin Hasbullah, Fatin Nabila binti Hamzani, Nurin Syamini binti Cik Sukri, Nur Farhah Hazikah binti Muhammad Rawi, Saudara Haran Nasri bin Razif, Nur Farisha Adlina binti Muhammad Rizal, Nur Fitri Arif bin Nur Farid, Muhammad Daniel bin Naswan, Hazratul Bay'ah binti Sa'ad, Syarmin Najwa binti Abdul Rahman, Saudara Muhammad Amal Syauki bin Ruslan, Muhammad Amzar bin Muhammad Nizam, Nur Najlah Nasuha binti Jaisin Nurdin, Nur Aisyah binti Abdul Rahim, Madinah binti Muhammad Nur, Alia Nabila binti Ruzaimi, Saudara Adam Hakimi bin Badrul Hisam, Amirul Danish bin Ruslan, Nabila binti Abdul Razak, Nur Afifah binti Ainul Rahman, Saudara Muhammad Zuhair bin Muhammad Fadil, Ahmad Adham bin Ishaq, dan akhir sekali, Saudari Nur Ain Natasha binti Ibrahim. Bagi anugerah Perak SPM tahun 2020, 4A hingga 6A Sains Student dan 5A hingga 7A Sains Agama diberikan kepada Wan Anis Batrisha binti Wan Muhammad Izam, Nur Nabila Safwah binti Azwan, Nurul Syafiqah Natasha binti Muhammad Razi, Afiq Aiman bin Ghazali, Nurul Izzati Farhana binti Yahya, Nur Ejira Akilah binti Kamarul Ikram, Amali Safina binti Rusdan, Amir Hasif bin Sulaiman, Nur Ain Aswa binti Zaini dan Nur Hanan binti Azlan. Marilah sama-sama kita menghayati video persembahan yang kedua, iaitu kompilasi pesanan daripada alumni dan juga graduan. Dipersilakan. Bismillah. Assalamualaikum. Hai, nama saya Fatin Afifah. Jadi cakap ini khas untuk adik-adik atau mendua saya. Ingatlah bahawa ini merupakan satu perspektif kehidupan yang kita pegang sendiri. Maka pilihlah yang paling terbaik, pilihlah ini buat diri sendiri. Apa yang penting, jangan pernah buka asa dan teruskan mereka hadapan. Assalamualaikum kepada adik-adik Form 5 di luar sana. Adik-adik berjaya menjadikan FAP Pekat Gombak meraih ranking nombor 1 dalam sekolah Malaysia sekali lagi. Hello there, it's me, Hadif. So, first thing first, a big round of applause to all of my batchmates for our remarkable results in SPM. I want to thank everyone, especially our teachers, families and school staffs who made this dream possible. And to all of my beloved juniors out there, I hope you guys see this as a huge opportunity to improve yourself, motivate yourself and become an excellent student at school. After all hardships and obstacles, for nearly 2 years learning from home, I do believe that you guys are actually way more capable and stronger than me, than all of us. So please don't ever give up in your studies, because your teachers and your friends are always there for you. Seek for help from them if you're in trouble and don't let yourself drown and hit rock bottom in your life. Bear in mind that every second of your life will determine who you are in the future. And trust me, efforts will never betray you, and may Allah rewards you with triumph and glory in the future, inshallah. All the best everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat mandi jaya kepada adik-adik yang bakal menghadapi SPM tidak lama lagi. Ikhlaskan hati dalam untuk ilmu and enjoy your study journey in Integong. Jangan pernah malu untuk bertanya guru-guru dan rakan-rakan, kerana mereka akan selalu berjuang bersama dengan kita. Pastikan anda menyiapkan setiap latihan dan tugasan
yang telah diberikan oleh guru-guru kerana latihan yang kerap akan memudahkan kita untuk menjawab soalan dalam peperiksaan nanti. Akhir sekali, amalkan gaya hidup yang sihat. Yang paling penting, jaga kesihatan dan keselamatan diri anda. Taufik Wan Najah and good luck everyone. Terima kasih diucapkan kepada alumni Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak yang telah menghasilkan video yang begitu menarik dan penuh inspirasi itu tadi. We'll be right back.
Seterusnya, anugerah khas Guru SPM tahun 2020, kita mulakan dengan anugerah Platinum SPM dengan pencapaian GPMP Sifa Perpuluhan Sifa Sifa hingga Sifa Perpuluhan 99 bagi subjek teras dan Sifa Perpuluhan Sifa Sifa hingga 1.5 Sifa bagi subjek elektif. Kita mulakan dengan mata pelajaran matematik tambahan Puan Suryani binti Hanafi dan Puan Nur Amalina binti Zulkifli. Bagi mata pelajaran Bahasa Arab, Puan Ku Zainab binti Kumat Isa, Puan Amal binti Haji Muhammad Taib dan Puan Hajar binti Yaakob. Mata pelajaran Bahasa Melayu, Puan Mastura binti Ismail, Encik Muhammad Nur Hisham bin Muhammad Moftah, Cik Nur Sheila binti Sinar dan Puan Wan Norisa binti Wan Muhammad Razzi. Bagi mata pelajaran Pendidikan Syariah Islamiah pula, Puan Simi atau Rosita binti Yusof. Mata pelajaran Sejarah, Puan Habibah binti Osman dan Puan Rosita binti Muhammad. Bagi mata pelajaran Pendidikan Islam pula, Puan Siti Khadijah binti Haji Hamzah dan Encik Muhammad Baki bin Nur. Mata pelajaran Matematik pula, Puan Nur Zainah binti Zainal Abidin dan Puan Fikriyah binti Kamaluddin. Dan akhir sekali, mata pelajaran Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah, Puan Mariatun binti Zaini dan Encik Muhammad Nasir bin Ismail. Seterusnya, anugerah emas SPM, pencapaian GPMP 1.0 sifa-sifa hingga 1.99 bagi subjek teras dan 1.51 hingga 2.5 sifa bagi mata pelajaran elektif. Kita mulakan dengan mata pelajaran biologi. Kita berikan kepada Puan Dahliza binti Kamat, Puan Zamimah binti Mat Johari, Cik Salwana binti Osman, Puan Nur Fatin Adiba binti Abdul Rashid, Cik Nurul Syairah binti Abdul Syukur. Seterusnya, mata pelajaran fizik yang akan diberikan kepada Encik Muhammad Syahril bin Muhammad Saleh dan Encik Afiq Najmi bin Jamsari. Bagi mata pelajaran kimia pula, Puan Nur Hashimah binti Ali Musa, Puan Sabriza binti Hassan As'ari dan Puan Siti Farah binti Mat Husin. Dan akhir sekali, mata pelajaran Bahasa Inggeris, kita berikan kepada Puan Syahariah binti Muhammad Ismail, Puan Anissa Bira binti Abdullah, Puan Dayana Nazman binti Zulkifli, Encik Asim bin Muhammad Arif, Encik Ahmad Adif bin Ismail Syauki dan Encik Nur Aimi Dayana binti Muhammad. Hadirin dan hadirat sekalian, sekarang akan disampaikan anugerah 3 terbaik dalam kalangan sekolah berasrama penuh. Dimulakan dengan mata pelajaran matematik tambahan Puan Suryani binti Hanafi dan Puan Nur Amalina binti Zulkifli. Bagi mata pelajaran Pendidikan Syariah Islamiah, Puan Simi atau Rosita binti Yusof. Mata pelajaran Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah pula, Puan Mariatun binti Zaini dan Encik Muhammad Nasir bin Ismail. Mata pelajaran Matematik, Puan Nur Zainah binti Zainal Abidin dan Puan Fikriyah binti Kamaluddin. Bagi mata pelajaran Bahasa Arab pula, Puan Ku Zainab binti Kumat Isa, Puan Amal binti Haji Muhammad Taib dan Puan Hajar binti Yaakob. Mata pelajaran Pendidikan Islam, Puan Siti Khadijah binti Haji Hamzah dan Encik Muhammad Baki bin Nur. Bagi mata pelajaran Fizik, Encik Muhammad Syahril bin Muhammad Saleh dan Encik Afiq Najmi bin Jamsari. Bagi mata pelajaran Bahasa Inggeris pula, Puan Syahariah binti Muhammad Ismail, Puan Ani Sabira binti Abdullah, Puan Dayana Dazman binti Zulkifli, Encik Asim bin Muhammad Arif, Encik Ahmad Adib bin Ismail Syauki dan Encik Nur Aimi Dayana binti Muhammad. Thank you.
Seterusnya, marilah sama-sama kita redakan kerancakan majlis dengan persembahan terakhir. Dipersilakan hadirin menyaksikan persembahan video murid terbaik keseluruhan tahun 2020. Pada kehinaan malam tanggal 23 Oktober 2003, terlakar satu lagi sejarah buat pasangan bahagia, Encik Muhammad Fairuz Syam bin Cik Mat Zain dan Puan Roshin binti Ramli atas kelahiran anak kedua, seorang lagi putera. Putera kedua daripada 6 orang adik-beradik ini dibesarkan dengan penuh kasih sayang dan perhatian. Benarlah kata pujangga, benih yang baik jatuh ke laut menjadi sebuah pulau, jatuh ke tanah menjadi pohonan rendang. Beliau merupakan seorang yang pendiam, namun kata orang diam-diam ubi lama-lama berisi. Dalam diamnya juga terdapat sifat mesra yang memudahkan beliau bergaul dengan sesiapa sahaja. Hasil kecenderungan beliau terhadap bidang matematik, beliau menyimpan impian yang besar bila dewasa nanti, iaitu ingin menjadi seorang aktuari yang mampu menyumbang bakti kepada bangsa, agama dan negara. Waktu lapangnya diisi dengan belajar, bersembang, bermonolog maupun memasak. Minatnya ini meluaskan horizon pemikirannya dan membina ketekunan dalam pembelajarannya sehingga beliau dapat menunjukkan prestasi yang sangat cemerlang sama ada dalam bidang kurikulum maupun kokurikulum. Kejayaan akademiknya sentiasa konsisten sejak awal persekolahannya. Bermula dari sekolah rendah pada tahun 2010 di Sekolah Kebangsaan Sultan Alam Shah II, beliau berjaya memperoleh 5A dalam UPSR, 8A dalam UPKK dan 9A dalam UPSRA. Setelah melangkah kaki ke SPP Integrasi Gombak, kecemerlangan beliau diteruskan lagi dengan keputusan 11A dalam PT3. Akhirnya, beliau berjaya menamatkan tahun-tahun persekolahannya di Intergom dengan keputusan 11A tambah dalam SPM tahun 2020. Berkat didikan para guru dan ibu bapa, meskipun berhadapan dengan cabaran pandemik COVID-19. Dari segi kurikulum pula, beliau telah mewakili sekolah dalam pelbagai acara pada setiap peringkat. Antara pencapaian terbaik beliau termasuklah anugerah platinum dalam Firsties 2019 peringkat antarabangsa dan anugerah emas dalam EWIS 2020 peringkat antarabangsa. Tidak ketinggalan dalam bidang kesenian, beliau turut aktif sebagai pemain gamelan sekolah dan melakukan persembahan dalam majlis-majlis rasmi sekolah. Meskipun kerap keluar mewakili sekolah dalam pelbagai pertandingan, beliau berjaya menyeimbangkan pencapaian kurikulum dengan prestasi akademiknya. Pada tahun 2018, beliau dilantik sebagai pengawas sekolah atas sikapnya bertanggungjawab dan sentiasa mematuhi peraturan sekolah. Melalui daya kepimpinannya yang terselah, beliau dilantik menjadi Ketua Umum SDP Integrasi Gombak bagi sesi 2019-2020. Kepimpinan beliau turut terselah sebagai penolong Ketua Guru Muda bagi subjek Bahasa Inggeris dan Matematik bagi SPM 2020. Kini, beliau sedang melanjutkan pelajaran di Kolej Yayasan Saat Business School di bawah tajaan JPA MARA ke New Zealand. Ketokohan dan kewibawaan murid ini serta sikap menghormati guru-guru dan rakan-rakan memberi impak yang sangat besar untuk penganugerahan ini. Kini telerai sudah bayaran tajiri, terserlah kehebatan persada akademik, anugerah ikon motivasi diri demi masa depan penuh dinamik. Putera kepada pasangan Encik Muhammad Fairuz Syam bin Cik Mat Zain dan Puan Roshin binti Ramli, iaitu Muhammad Faris bin Muhammad Fairuz Syam, dipilih sebagai ikon Intergom tahun 2020. Tahniah kami ucapkan, semoga resipi kejayaan beliau menjadi rujukan kepada murid-murid lain untuk memastikan kejayaan yang gemilang. Demikian tadi persembahan video murid terbaik keseluruhan tahun 2020. Persembahan yang cukup bersahaja, penuh keyakinan serta dapat memberi inspirasi kepada sesiapa sahaja yang menontonnya, terutama sekali murid-murid SMP Integrasi Gombak. Anugerah seterusnya ialah anugerah tokoh kepimpinan terbilang dinobatkan kepada pemimpin yang kami kasihi. Beliau telah memberikan sepenuh jiwa dan raga demi melihat pembangunan akademik, kurikulum dan sahsiah kami melonjak dan menjadi tumpuan dunia. Perhatian dan kasih sayang yang dicurahkan menjadikan kami lebih bersungguh-sungguh untuk sama-sama meningkatkan prestasi dalam semua aspek untuk masa depan kami dan mengharumkan nama sekolah. Dengan ini, dipersilakan Ustazah Nur Hayati binti Yusof, mantan pengutus cemerlang SPP Integrasi Gombak untuk menerima anugerah. Terima kasih kepada ananda pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha Puan Wan Suryani binti Wan Muhammad Razali, pengetua Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak,
penolong-penolong kanan, guru-guru kanan mata pelajaran, rakan-rakan guru dan staf, anak-anak syurga khususnya penerima anugerah serta keluarga, dan tidak dilupakan jawatan kuasa yang pastinya bertungkus lumus dalam memastikan majlis ini dapat direalisasikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sayang dan sayangi negaraku Malaysia. Alhamdulillah, dengan rahmatnya dapat kita bersua dari kejauhan ini bagi meraihkan pencapaian luar biasa dan prestasi cemerlang Intercom sepanjang tahun 2020. Terima kasih kerana telah memberi peluang kepada saya untuk menyampaikan sepatah dua kata dalam majlis yang bermakna ini. Hadirin warga maya sekalian, walaupun berdepan pandemik COVID-19 dan menjalani alam persekolahan dalam norma baharu, namun rakan-rakan guru, staf dan anak-anak syurga Intercom ternyata hebat apabila meraih keputusan SPM terbaik negara. Tahniah dan syabas diucapkan. Kecemerlangan meraih kedudukan nombor satu negara berjaya melonjakkan jenama Intercom sebaris dengan sekolah-sekolah elit yang lain. Sejarah anak-anak syurga Netzeltra ini menjadi penanda aras bukan sahaja kepada adik-adiknya di Intercom tetapi di seluruh negara. Ya, anak-anak syurga semua, rekod dicipta untuk dipecahkan dan kedudukan teratas pula sasaran untuk dipintas. Maka, mari kita mula menggiatkan usaha, berdoa dan bertawakal untuk mencontohi kehebatan mereka. InsyaAllah, anda boleh. Kepada semua warga Intercom, terutama anak-anak syurga Netzeltra, teruskan momentum kecemerlangan ini untuk meraih kejayaan yang lebih besar pada masa hadapan. Walau bagaimanapun, ketika empuk bersemayam di puncak jaya, rumput di bumi usah dilupa. Sesungguhnya kejayaan itu melekakan, sering membuat kita tersimpang, lalu lalai, membuat persiapan sehingga tersadung, jatuh dalam kembara kehidupan. Na'udzubillah. Moga kata-kata ini menjadi pedoman untuk kita melakar pencapaian dan prestasi yang gemilang di dunia luar sana. Akhir kata, terima kasih untuk ingatan dan penghormatan ini. Kejayaan yang kita capai adalah hasil kesepakatan, iltizam dan disiplin yang tinggi dalam merealisasikan visi dan misi institusi. Semoga kita semua terus beroleh kemenangan, kemenangan, keberkatan dan hidayahnya. Salam sayang buat semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Tadi, merdu bertingkah alunan suara, kadang tak sedar tersilap kata. Andai terlanjur patah bicara, serendah hati kemaafan dipinta. Gugur menguning buah kuini, menghijau pohon subur dijaga. Majlis kita berakhir di sini, salah dan silap lupakan saja. Sebarang kelemahan harap dimaafi, segala kerjasama sangat dihargai. Terima kasih sekalung budi, kenangan yang indah simpanlah di hati. Semoga kita berjumpa lagi. Sekian, semoga berjumpa lagi di Majlis Anugerah Cemerlang SBP Negara Sri Gombak tahun 2022. Assalamualaikum. Putra-putri berkanding bahu bersama menuntut ilmu menuju arah satu di persada ilmu. Kalangan cekal bersasar terpuji, benar tepat dan efektif. Kekuatan hingga di jana, nadi penggerak jaya. SBPI Gombak cemerlang, geraknya terancang. Optimis capai impian, bertahta gemilang di persada ilmu.